Navy KPM. Adik-adik, depan Kak Syafiqah ni ada keratan gambar lah yang perlu cantumkan. Jom kita cantumkan terlebih dahulu. Okey, gambar apa ya ni? Satu. Gambar apa? Adik-adik boleh teka tak ni? Dua. Nampak tak gambar apa ni? Okey, ni keratan yang terakhir. Jom kita cantumkan. Jadi gambar apa ya? Okey. Nampaklah lampu isyaratlah rupanya. Tapi kan apa kaitan pembelajaran kita hari ini dengan lampu isyarat? Tapi sekalau kita nak tahu, sebelum tu jom kita lihat dahulu profil guru. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya, Syafiqah Hanafiah, dalam slot tahap 2 Didik TV KPM. Hari ini, kita nak belajar mata pelajaran pendidikan Islam untuk tahun 4 dengan topik kita tanda wakaf. Dan bersama dengan kita pada saat ini, ustazah kita, Ustazah Rahmawati Muhammad Sharif daripada Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presin 51, Wilayah Persekutuan Putrajaya. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam. Ustazah, apa khabar hari ini? Khabar baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, Ustazah, bukan kita berdua sahaja. Ya. Bahkan kita bersama dengan guru jurubahasa isyarat kita, Cikgu Zaharatul Azma Muhammad Kamal daripada Sekolah Kebangsaan Taman Bunga Raya 1, Rawang, Selangor. Apa khabar, Cikgu? Baik, terima kasih Cikgu kerana bersama dengan kami pada hari ini. Ustazah, kita bukan bertiga sahaja tapi kita bersama dengan murid-murid kita yang mungkin Ustazah boleh perkenalkan mereka semua. Okey, baiklah. InsyaAllah pada hari ini kita akan bersama 4 orang murid-murid di Google Meet, iaitu Ustazah perkenalkan yang pertama, adik Alia. Hai Alia. Hai Alia. Okey, lambai sikit. Lambai sikit. Kemudian kita ada adik Amni. Hai, adik Amni. Dan yang ketiga kita ada adik Fatin. Hai Fatin. Hai Fatin. Okey. Dan yang keempat kita ada adik Khalif. Hai Khalif. Hai Khalif. Mereka berempat ni semua daripada SK Putrajaya Presin 51. Okey, itu dia adik-adik kita yang sangat bersemangat pada hari ini. Kita nak belajar mata pelajaran pendidikan Islam tahun 4 dengan topik kita tanda wakaf. Tapi Ustazah, tadi kan saya ada cantumkan keratan gambar ni. Dia jadi lampu isyarat lah. Apa kaitan tajuk kita pada hari ini dengan lampu isyarat ni? Baiklah murid-murid, seperti yang kita ketahui, lampu isyarat ini fungsinya ialah sebagai tanda kita berhenti ketika kita sedang memandu kenderaan. Sekiranya traffic light berwarna merah, kita hendaklah berhenti. Sekiranya traffic light berwarna kuning, bersedia untuk berhenti. Manakala sekiranya traffic light berwarna hijau, fungsinya ialah barulah kita boleh teruskan perjalanan. Jadi, apabila kita dah tahu traffic light ni fungsinya sebagai tanda berhenti, jadi macam itulah juga ketika kita sedang membaca Al-Quran. Ada di tempat-tempat tertentu yang kita boleh berhenti untuk kita mencuri nafas sebelum kita meneruskan bacaan kita. Jadi tajuk pelajaran kita pada hari ini ialah tanda wakaf. Okey, murid-murid bolehlah buka buku teks Pendidikan Islam halaman 43. Okey, tanda wakaf yang kita nak belajar pada hari ini. Jadi jom, semua murid-murid dah bersedia? Jom kita mulakan kelas. Dipersilakan cikgu. Okey, baiklah. Kita mulakan dengan pengertian wakaf. Apa yang dimaksudkan dengan wakaf ini ya murid-murid? Mari kita lihat, wakaf itu menghentikan bacaan Al-Quran untuk mengambil nafas. Kita hendaklah berhenti pada salah satu tanda wakaf. Ketika kita membaca Al-Quran, kita tidak boleh berhenti sesuka hati kerana kalau kita berhenti sesuka hati di mana-mana ayat Al-Quran, tak kena maksud dia, dia boleh merubah maksud ayat Al-Quran itu. Jadi, bila kita nak berhenti ketika kita membaca Al-Quran, kita hendaklah berhenti pada tanda wakaf yang sepatutnya.
Baik. Okey, baiklah. Okay. Seterusnya, mari kita lihat ada berapa tanda wakaf yang kita nak pelajari pada hari ini. InsyaAllah, ada 6 tanda wakaf yang kita akan pelajari pada hari ini. Yang pertama ialah tanda wakaf mim kecil. Apabila kita berjumpa dengan tanda wakaf mim kecil, kita hendaklah lazimkan berhenti. Iaitu berhenti apabila kita berjumpa tanda wakaf mim kecil. Seterusnya, apabila kita berjumpa dengan tanda 3 titik, kita bolehlah berhenti pada salah satu tanda daripada 3 titik tersebut. Kemudian, mari kita lihat apakah tanda wakaf yang ketiga, iaitu Qaf Lam Ya bermaksud lebih baik berhenti. Dan kemudian tanda wakaf yang keempat iaitu tanda Jim kecil. Murid-murid hendaklah diberi pilihan boleh berhenti ataupun nak teruskan bacaan. Manakala tanda wakaf yang kelima ialah Sod Lam Ya bermaksud lebih baik meneruskan bacaan. Manakala tanda wakaf yang keenam ialah Lam Alif iaitu tidak boleh berhenti. Itu dia 6 tanda wakaf yang kita belajar pada hari ini. Yeah. Ada yang berhenti, ada yang berhenti untuk tarik nafas, yeah, kan, dan sebagainya. Okey, jadi murid-murid dah jelas tentang tu. Mungkin kita ada uji minda, Ustazah. Ya, yeah, betul. Baiklah, kita pergi ke slot uji minda yang pertama. Baiklah, Ustazah nak tanya adik Alia lah. Alia, Alia ada? Ada. Okey, Alia. Alia, cuba bacakan soalan itu, Alia. Wakaf bertujuan untuk... Okey. A, berhenti minum. B, berhenti dan menarik nafas. C, berhenti untuk melihat pemandangan. Okey, apa jawapan di Alia? B, berhenti untuk menarik nafas. Berhenti untuk menarik nafas. Betul ke, Kakak Syafiqah? Eh, betul lah. Cuba tengok jawapan. Ha. Berhenti, berhenti dan menarik dan nafas. Baik, tahniah, okay. Alia. Alia layak mendapat 1 token daripada Ustazah dan Kakak Syafiqah. Oh, banyak ni 1 token ni. Masya-Allah, itu dia. Ya, Ustazah harap semua murid yang berada pada hari ini bolehlah mendalami lagi apakah yang dimaksudkan dengan tanda wakaf, apakah tujuan wakaf. Dan semestinya tanda wakaf ini berada dalam Al-Quran yang mungkin, yeah, kalau adik-adik baca nanti Al-Quran, adik-adik kadang-kadang boleh jumpa tau ayat-ayat Al-Quran, lepas tu nanti ada tanda mim, tanda berhenti pada salah satu tempat, tanda lebih baik berhenti, qala, jim, sola dan juga la. Itu dia tanda-tanda wakaf pada hari ini. Jadi jom sekarang kita beri peluang untuk adik-adik berehat seketika. Kita kembali selepas ini, Didik TV KPM. KPM. Baik, adik-adik bersama dengan kami dalam slot tahap 2 Didik TV KPM. Dan hari ini kita belajar mata pelajaran Pendidikan Islam tahun 4 dengan topik kita tanda wakaf. Kita nak berhenti waktu kita baca Al-Quran. Jadi Ustazah, untuk kali ini kita nak belajar tentang contoh ayat yang mengandungi, yeah, tanda wakaf. Dipersilakan. Ya. Yeah. Baiklah, kita teruskan lagi pelajaran kita dengan membaca contoh ayat yang mengandungi tanda wakaf. Kita lihat apabila kita berjumpa dengan tanda wakaf mim kecil, kita hendaklah lazimi dengan berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yastajibul ladhina yasma'un. Wal mautah. Baru kita sambung. Okay, kemudian
Kita lihat tanda walk off yang kedua, iaitu apabila kita berjumpa dengan tanda tiga titik. Ada dua tanda tiga titik, iaitu bermaksud kita bolehlah berhenti pada salah satu tempat. Okey, Ustazah nak minta tolong Kakak Syafiqah bacakan. Boleh Ustazah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalikal kitabu la raib fihi huda. Ataupun Ustazah? Ya, betul. Dzalikal kitabu la raib fi huda. Sadaqallahulazim. Okay, baiklah, kita teruskan kepada tanda waqaf yang ketiga, iaitu qaf lam ya. Apabila murid-murid menemui tanda waqaf qaf lam ya, lebih baik berhenti. Bismillahirrahmanirrahim. Illa biiznillah wa may yu'min. Okay, sadaqallahulazim. Baiklah, kita lihat tanda waqaf yang keempat, iaitu apabila kita berjumpa tanda waqaf jim kecil, kita diberi pilihan harus berhenti ataupun meneruskan bacaan. Ustazah nak minta Kakak Syafiqah bacakan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Radiyallahu anhum wa radu'in. Dhalika liman khashiya rabbah. Sadaqallahul azim. Satu lagi bacaan kita, Ustazah? Okey, satu lagi. Radiyallahu anhum wa radu'an hudzalika liman khashiya rabbah. Sadaqallahul azim. Terima kasih. Okay, seterusnya kita lihat tanda waqaf sad lam ya. Apabila murid-murid menemui tanda waqaf sad lam ya, adalah lebih baik meneruskan bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla la yumbadhanna fil hutamah. Sadaqallahul azim. Okey, kemudian tanda waqaf yang kelima, iaitu lam alif, tidak boleh berhenti. Ustazah nak minta Kakak Syafiqah bacakan. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-malaikatu tayyibina yaquluna salam. Sadaqallahul azim. Okay, baiklah, terima kasih Kakak Syafiqah. Sama-sama. Okey, baiklah, kita boleh pergi kepada uji minda yang kedua. Ustazah nak tanya Amni pula lah. Amni. Amni. Ya. Okey, Amni, cuba baca soalan Amni. Berapakah tanda waqaf yang dipelajari pada hari ini? Okey, ada berapa tanda waqaf yang telah dipelajari pada hari ini, Amni? A5, ya. B6, C4. Okey, ada berapa, Amni? B6. B6, betul ke Kakak Syafiqah? Cuba kita lihat jawapan dia. Jawapan dia 6 tu. Wah, betul lah Adik Amni. 6 tanda waqaf. Ya, ada 6 tanda waqaf. Tahniah, Amni layak mendapat 1 token daripada Ustazah Rahmawati. Okey, alhamdulillah. 1 token Ustazah ya? Ya, 1 token. Untuk adik kita Amni. Okey Ustazah, itu dia 6 tanda waqaf yang kita belajar, dan adik Amni pun boleh dapat jawab. Ada 6 tanda waqaf. Tapi Ustazah, boleh ke kalau kita nak dengarkan bacaan daripada adik-adik kita? Boleh Ustazah ya? Boleh. Okey. Okey, baiklah. Ustazah nak dengar Fatin lah, Fatin. Fatin. Fatin boleh? Ya. Ustazah nak dengarkan bacaan Fatin. Apabila kita berjumpa dengan tanda waqaf mim kecil, kita hendaklah lazim berhenti. Cuba Fatin bacakan contoh ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yastajibul lazina yasma'uhum. Sadaqallahul azim. Terbaik. Bagus Fatin. Kita nak bagi dia token juga ke? Boleh Ustazah, boleh. Fatin layak mendapat 1 token daripada Ustazah Rahmawati. Tahniah Fatin. Okey. Mungkin kita nak dengarkan juga daripada murid-murid kita yang lain Ustazah? Boleh. Okey. Okay, seterusnya Ustazah nak dengar Khalif. Khalif. Okey, Khalif. Khalif. Ustazah nak dengar Khalif bacakan apabila kita berjumpa tanda waqaf mim kecil. Cuba bacakan contoh ayat Khalif.
Kalif. Okey, ustazah. Mim kecil Kalif. Mim kecil. Innama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama yastajibul ladzina yasma'un wal mauta. Okey, sadaqallah azim. Terbaik. Tahniah Kalif. Kalif layak mendapat satu token daripada Ustazah Rahmawati dan juga Kak Syafiqah. Okey, Ustazah, lepas ni kalau kita nak pilih ayat lain Ustazah untuk murid kita yang lain boleh? Boleh. Okey, baiklah. Kita lihat ayat yang kedua, iaitu apabila kita berjumpa dengan tiga titik. Ustazah nak tanya Alia pula lah. Alia. Okey, Alia. Alia. Ya. Okey, cuba baca apabila kita berjumpa dengan tiga titik. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabu la raib. Fihi hudalil muttaqin. Okey. Masya-Allah. Okey, tahniah Alia. Alia layak mendapat lagi satu token daripada Ustazah Rahmawati dan juga Kakak Syafiqah. Okey, tahniah Alia. Okey, seorang lagi Ustazah. Mungkin tanda baca tanda wakaf yang lain Ustazah. Okey. Okey. Ustazah nak Fatin lah, Fatin. Okey, Fatin. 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 Yeah. Cuba baca contoh ayat apabila kita berjumpa dengan tanda wakaf qaf lam ya, iaitu lebih baik berhenti. Okay, boleh Fatin? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Illa biiznillah. Wa may yu'min. Sadaqallahul azim. Okay. Tahniah Fatin. Fatin pun layak mendapat satu token daripada Ustazah Rahmawati dan Kakak Syafiqah. Okey, itu dia. Saya rasa Ustazah, bacaan diorang pun baguslah Ustazah. Yeah. Masya Allah. Tahniah semua adik-adik. Jadi sekarang ni akan nak beri ruang untuk adik berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Didik TV KPM. KPM. Alhamdulillah adik-adik, kita kembali lagi dalam slot tahap 2 Didik TV KPM dan hari ini bersama Kak Syafiqah kita nak belajar mata pelajaran pendidikan Islam untuk tahun 4 dengan topik kita tanda wakaf. Jadi Ustazah, Ustazah Rahmawati, untuk segmen kali ini apa yang kita nak belajar dengan adik-adik kita? Silakan. Okey, baiklah, kita akan teruskan pelajaran kita pada hari ini dengan membaca ayat mengandungi tanda wakaf. Ustazah akan minta murid-murid membaca secara berkumpulan. Okey, baiklah. Okay. Ustazah mahukan Alia dan juga Amni bersedia untuk membaca contoh ayat apabila berjumpa dengan tanda wakaf mim kecil. Okey, Alia dan juga Amni telah bersedia. Alia. Alia, Amni sedia? Alia dan Amni bersedia? Okey, sila bacakan ayat yang telah Ustazah paparkan. Okey, siapa nak mulakan dahulu? Okey, baca serentak. Oh, baca serentak. Okey, adik. Persilakan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ala yahzunka qawluhum. Inna na'lamu ma yusirrun wa ma yu'linun. Okay. Sadaqallahul azim. Okay. Alia dan juga Amni telah menghentikan bacaan beliau selepas perkataan qawluhum, iaitu huruf
Mim kecil, tanda wakaf, mim kecil terletak di atas huruf mim yang bertanda mati. Bismillahirrahmanirrahim. Fala yahzunka qawluhum. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sadaqallahul azim. Okay, tahniah Alia dan Amri telah membuat bacaan yang betul. Okay, layak mendapat. Dua-dua layak mendapat token, ya. Okey, tahniah Amni dengan Alia. Okey, nak dengarkan kumpulan yang seterusnya ke Ustazah? Ya. Okey, baiklah. Kita lihat tanda wakaf yang berikutnya. Khalif dan Fatin telah bersedia. Khalif dan Fatin. Okey, kita lihat tanda wakaf yang berikutnya iaitu tanda tiga titik. Okey, murid-murid diberi dua pilihan sama ada hendak berhenti di tanda tiga titik yang pertama ataupun hendak berhenti di tanda tiga titik yang kedua. Okey, baiklah. Khalif dan juga Fatin, Ustazah mahu awak berhenti di tanda tiga titik yang pertama dahulu. Silakan, Khalif dan Fatin. Okey, kita baca serentak, okey? Ya? Okey, baca. Satu, dua, tiga. Zalikal kitabu la Okey, ataupun berhenti di tanda tiga titik yang kedua, Khalif dan juga Fatin. Okey, kita nak berhenti pada titik yang kedua, Ustazah. Titik yang kedua pula, ya. Dekat fihi, okey. Boleh, kita mulakan. Satu, dua, tiga. Zalikal kitabu la raiba fihi. Okey, sadaqallahul azim. Okay, tahniah Khalif dan Fatin pun layak mendapat token daripada Ustazah Rahmawati dan kakak Syafiqah. Okey, tahniah. Okey, okay, tahniah diucapkan. Baiklah, kita teruskan lagi dengan tanda wakaf yang berikut dia iaitu apabila berjumpa dengan qaf lam ya. Okey, kita ulang balik Alia dan juga Amni. Alia dan juga Amni, bersedia? Okay, apabila kita berjumpa dengan tanda wakaf, qaf lam ya, kita hendaklah apa dia lebih baik berhenti. Okey, silakan Alia dan juga Amni. Okey, satu, sedia, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Okey, betul. Tahniah Alia dan Fatin pun telah membaca dengan betul dan layak mendapat token daripada Ustazah Rahmawati dan kakak Syafiqah. Okey, untuk qala tadi Ustazah ya. Okey, ya. Yang mana kena berhenti. Okey, baiklah. Seterusnya Khalif dan juga Fatin bersedia? Okey, apabila kita berjumpa dengan tanda wakaf jin kecil, murid-murid diberi pilihan sama ada hendak berhenti ataupun meneruskan bacaan. Okey, baiklah. Ustazah mahu Khalif dan juga Fatin cuba beri contoh bacaan sambung terlebih dahulu. Khalif dan Fatin, bersedia? Okey, satu, dua, tiga. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, tadi Khalif dan Fatin memberi contoh bacaan kalau berhenti, ya? Okey, sekarang Ustazah mahu contoh bacaan sekiranya diteruskan bacaan. Khalif dan Fatin, teruskan bacaan, ya? Okey, boleh teruskan bacaan. Okey, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, sadaqallahul azim. Kedua ni layak mendapat token daripada Ustazah Rahmawati dan juga kakak Syafiqah. Okey, okay, baiklah, kita teruskan lagi dengan tanda bacaan sod lam ya. Okey, Ustazah mahu Alia dan juga Amni. Alia dan juga Amni. Okey, dah setelah bersedia, apabila kita berjumpa dengan tanda wakaf sod lam ya, kita hendaklah meneruskan bacaan. Cuba baca Alia dan Amni. Bismillahirrahmanirrahim.
Okey, sadaqallahul azim. Okey, keduanya layak mendapat token daripada Ustazah Rahmawati. Tahniah diucapkan. Okey, tahniah. Okey. Boleh teruskan Ustazah? Okey, dan tanda wakaf yang terakhir iaitu Lam Alif, Fatin dan juga Khalif. Fatin dan Khalif. Okey. Seterusnya Ustazah mahu contoh bacaan apabila kita berjumpa dengan Lam Alif. Okey, tidak boleh menghentikan bacaan. Ustazah mahu Khalif dan Fatin cuba baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul inna lakum tayyiban wa annahum tayyibun. Okey, sadaqallahul azim. Tahniah diucapkan kepada Khalif dan Fatin. Okey, alhamdulillah, itu dia bacaan adik-adik kita mengikut tanda wakaf yang diberikan. Jadi Ustazah, sebelum kita akhiri ini apa Ustazah? Ini merupakan ialah kad kreatif tanda wakaf dan murid-murid juga telah menghasilkan kad kreatif tanda wakaf. Boleh murid-murid angkat dan tunjuk kepada kawan-kawan? Oh, cantiklah. Okey, kita nak tengok juga pada murid-murid kita punya kad kreatif. Oh, ada yang tanda wakaf dalam saya? Ya, macam ibarat nota kan? Ya. Itu dia cara-cara antara untuk mengingatilah Ustazah. Mudah memahami dan juga mudah mengingati. Nanti ada dekat rumah pun boleh buat sama. InsyaAllah. Okey Ustazah, kalau tengok murid-murid kita hari ini Ustazah, bagaimana dengan pentaksiran keseluruhan buat mereka semua? Alhamdulillah, semua murid pada hari ini layak mendapat 10 bintang. Semuanya cemerlang. Tahniah, alhamdulillah. Tahniah semuanya. Berikan tepukan sikit. Okey, alhamdulillah. Okey Ustazah, kalau contoh murid-murid kita ni nak cari sumber rujukan, bagaimana Ustazah? Murid-murid bolehlah mendapatkan maklumat di Pelantar Delima KPM. Okey, itu dia Pelantar Delima KPM. Terima kasih Ustazah atas perkongsian pada hari ini berkaitan dengan tanda wakaf. Ingat semuanya, bila baca Al-Quran, jumpa tanda wakaf, baik untuk kita berhenti dan sebagainya. Yeah. Okey, terima kasih juga pada semua murid-murid di dalam talian dan juga semua murid-murid yang menonton kami hingga ke hujung siaran. InsyaAllah kita berjumpa lagi di lain hari. Ingat satu perkara, manjada wajada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Assalamualaikum kawan-kawan. Mari dengarkan lagu 6 jenis tanda wakaf. Waqaf lazim, wajib berhenti. Waqaf mu'anah, kau berhenti salah satu. Al-waqfu awla, berhenti lebih baik. Waqaf jaiz, berhenti atau sambung. Al-waslu awla, sambung lebih baik. Adamul waqfu, dilarang berhenti. Itulah dia 6 tanda waqaf. Jom sama-sama kita ingati. Waqaf lazim, wajib berhenti. Waqaf mu'anah, kau berhenti salah satu. Al-waqfu awla, berhenti lebih baik. Waqaf jaiz, berhenti atau sambung. Al-waslu awla, sambung lebih baik. Adamul waqfu, dilarang berhenti. Itulah dia 6 tanda waqaf. Jom sama-sama kita ingati.